Apa reaksi DK masa Afia jatuh? Reaksinya saya kena marah lah. Saya senyap je lah sebab masalah. Sebab saya, masa saya beli, Afia main. Okey, lama juga dah beli tu. Tapi hari tu nak jadi, dia jatuh. Tapi memang kebetulan, sebelum Afia main, 2 hari sebelum tu Datuk K dah pesan, "Mami, tak payahlah bagi anak main sebab Afwa." Saya tunjuk video yang Afwa tengok tu, dia dah berani nak main ni. So saya tunjuklah kat Datuk K video Afwa dah naik skuter tolak kaki tu kan, skuter tu dengan dia punya kecil tu, tetik-tetik tu kan. Betul, Datuk K beritahu, Jangan bagi anak main. Tak ada safety tu. Tak pakai topi keledar, tak pakai lutut lah, tak pakai ni. Okay, saya macam tu lah, okay. Tapi tak adalah, tak adalah nak simpan kan, just letak kat situ jugalah. Tapi pada petang tu, saya tak sangka Afia, saya dah masa tu dah bersiap dah nak pergi show, dah letak baju lah, tinggal nak make up je kan. Sekali saya dengar Afia punya lah raungan dia tu kuat. Oh, ni mesti jatuh. Ni mesti jatuh lah hati saya kan. Terus saya turun bawah tengok. Dagu dia ni. Lepas tu buka je. Tengok dagu dia. Oh my god. InsyaAllah. Ini memang kena jahit ni lah. Hati saya memang dalam. Sebablah saya tak panik tengok darah eh. Ada orang tu panik tengok darah. Pengsan kan. Sebab saya tak panik lah. So Datuk K apa lagi? "Kan bidah kata jangan bagi anak main. Jangan, kenapa bagi anak main? Kenapa mami ni? Mami tak fikir ke apa?" Saya kena saya senyap lah kan. Tapi nak jadilah kan, nak jadi nak macam mana. So lepas tu terus saya telefon. Buanglah. Sebab apa? Saya takut Afwa pula. Sebab Afwa memang ni lah. Afwa pun suka juga nak main tu. Mesti seram dengan Datuk K marah. Dia macam mana? Dia nak marah tu, marah yang macam mana ya? Marah yang, tak adalah dia marah yang teruk punya. Tapi marahlah kan, ibu dia punya pasal. Buang je. Sebab takut Afwa pula kena.